dia punya lembut dia, tengok dia cium dengan ciwi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, hari ni Cik Ain nak buat apau kari ayam. Okey, tengok resipi ni daripada mula sampai habis, okey? Tada, muncul sekali lagi Cik Ain punya bread maker daripada Russell Taylors. Cik Ain akan buat pau guna mesin ni je. Cik Ain malas nak uli. Okey, so sekarang ni Cik Ain ada tepung pau dekat sini. Untuk buat pau ni korang boleh pakai tepung gandum juga tau. Tapi Cik Ain pakai tepung pau. Okey, Cik Ain akan masukkan yeast, baking powder, dan kita ada bread improver kat sini. Kalau tak ada tak apa, kita letak. Tapi Cik Ain letak bagi dia extra lembut. Okey, kita nyorokkan yeast tu tadi dulu sebab Cik Ain nak bubur garam. Okey, Cik Ain ada garam kat sini. Alright. Dan kita bubur gula. Kita ada minyak jagung. Okey, tengok ni dia ada banyak menu kan, tapi Cik Ain nak pakai menu ni untuk knit sahaja. Tengok knit nombor berapa? Nombor 11 kan? So kita akan pergi nombor 11. Okey, 8 minit knit. Cik Ain akan buat 2 kali lah. Start. Okey, sekarang ni Cik Ain nak masak dia punya inti dia. Cik Ain akan pakaikan pressure cooker daripada Russell Taylors juga. Okey, sekarang kita nak panaskan dia. Cik Ain akan tekan yang big ni tau untuk kita tumis apa semua kan. Tekanlah 20 ke 25 ke. Kita pakai 20 je lah, okey? Okey, kita nak bubur minyak dulu sikit. Okey, Cik Ain ada 3 tangkai daun kari. Kita masukkan dulu. Oi, letup. Kita ada bawang merah dengan bawang putih. Okey, dah perang tu Cik Ain akan masukkan cili giling yang Cik Ain dah blend. Alright, bila cili kita dah pun pecah minyak, Cik Ain akan tumis rempah kari pula, okey? Kari daging. Okey, kita letak sikit air. Alright, so Cik Ain punya kari pun dah masak. Tengok ni nampak dia pecah minyak kan? Cik Ain akan masukkan sekeping ayam kisar. Tak payah basuh lah ayam kisar ni. Kalau basuh, hilanglah jus dia. Okey, ayam Cik Ain dah pun masak. Dah cantik ni. Cik Ain akan masukkan ini apa nama? Kentang yang kita dah potong dadu je ni. Okey, kita akan tambahkan sikit air. Ini dah banyak sebab kita nak masakkan kentang tu nanti. Okey, Cik Ain akan masukkan garam, gula, okey, yang ni kita tak nak masak lama, tak nak kentang dia hancur. Kita tekan 10 je, okey? 10 biar je. Okey, ni baru 5 minit Cik Ain pressurekan dia. Cik Ain nak kacau, ha. Tu lah kita takut bawahnya hangus tengok ni kan, betul? Nampak ni, dia adalah geseng sikit bawah ni. 5 minit je sebab dia kering kan? Sebab tu Cik Ain buat tadi. Ni 5 minit je, keluarkan je. Alright, dah siap. So, kita boleh matikan. Kita masuk dalam mangkuk, okey? Okay, so sekarang ni Cik Ain ada parchment paper. Cik Ain dah potong petak-petak macam ni untuk kita letak atas pau nanti. Nampak ni? Haa, semua sejeduh dia kan? Bulatkan dia. Kan? Masukkan macam tu. Tarikkan dia. Okay, tutup. Agak-agak macam kalau banyak sangat roti lebih sini kan? Korang cubit sikit macam tu. Haa, letak dalam ni. Okay, last one. Dah siap. Okey dah, so kita akan perapkan dia dulu kejap bagi dia kembang sikit baru kita kukus, okey? Okey, untuk kukus ni Cik Ain akan pakai pressure cooker daripada Russell Taylors juga. Kita pakai yang nonstick punya warna hitam ni. Lepas tu kan dia ada bagi pan untuk pengukus ni. Kita letakkan kita punya pau kat sini. Stop. Function steam dia 10 minit, okey? Kita biar je. Tapi dia tak payah sampai 10 minit. Kita steam 5 minit je. Lepas tu kita cabut. Kita buka, okey? Dia tak boleh lama-lama. Okey, dah 5 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Nampaknya steam kalau pakai ni dia Cik Ain rasa api dia terlalu kuat. So dia punya kulit tak cantik lah, Cik Ain tak suka. Tapi dia masak dah 5 minit je dia dah masak. So Cik Ain nak kukus guna pengukus biasa pula, okey? Kita tengok beza dia. Okey, Cik Ain akan steam pakai steamer biasa, okey? Alright, Cik Ain dah kukus dia selama dalam 8 minit. Tengok. Tu kan cantik tu. Sebab bila piuk tekanan ni, dia punya tekanan terlalu kuat. So dia jadi kedut lah. So kita tengok beza, okey? Nampak tu cantik. Okey, ini Cik Ain kukus guna pengukus biasa.
Ini cak yang guna periuk tekanan. So dia cantik je sebenarnya, tapi kalau korang you guys opt okey je lah macam ni, okey? Boleh. Lala. Wow. Nampak tu. Wow. Nampak tu dia punya ciwi dia, tengok penuh dia. Tengok dia punya lembut dia, tengok dia ciwi ciwi dia. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa cuba, okey? Bye.